Kan? Merah mubarak, semangat wajah, putihmu bersih, budi pekerti. Alah lupa, lagu lain tak ada. Membina. Membina. Masa hadapan. Ketaatan Kita satu. bangsa, kita satu negara, kita satu matlamat. Oh, wow, wow. Tanggal 31. 1, 2, 3 untuk kau, 3 untuk aku. Any Merdeka song you know? Negaraku, tanah tumpah. Next. Birthday. I Hema kini standing. Alamak. Suddenly my brain is not braining. Keranamu Kami keranamu kami mendekap tua. Keranamu kami bangsa berjaya. Keranamu kami hidup selesa. Limpah budi kemakmuran negara.